Ya, dia. Sebelum itu kita ke perkembangan ini. Penganjuran program Jum Register Business diyakini dapat membantu usahawan perusahaan kecil dan sederhana PKS khasnya di luar bandar yang belum memiliki lesen perniagaan yang sah. Timbalan Premier Dato Amarawan Tengali Hasan berkata, kerajaan negeri sentiasa memberi perhatian kepada golongan PKS tempatan yang merupakan tunjang kepada lanskap pembangunan ekonomi sejagat melalui pelbagai program dan inisiatif. Ke arah itu, Dato' Amar Awang Tengah menyatakan inisiatif mengadakan program seperti Jum Register adalah bagi menggalakkan para usahawan PKS terutama di luar bandar untuk dibantu secara formalisasi. Jelasnya ia bagi membuka ruang usahawan mendapat bantuan daripada kerajaan maupun institusi kewangan dan dapat meneroka prospek perniagaan lain. Beliau berkata demikian merasmikan Majlis Jum Register Bisnes Daerah Miri di Dewan Suara Miri. Teks ucapan beliau dibacakan oleh Timbalan Menteri Perdagangan Antarabangsa dan Pelaburan Dato Dr. Malcolm Musin Lamoh. Beliau juga berharap para peserta dapat menimba ilmu dan berkongsi pengalaman sepanjang program berkenaan. Tambahnya, Miri dipilih sebagai lokasi pertama program seumpama itu tahun ini selepas diadakan di Bintulu, Serian, Sibu, Semarahan, Marudi, Kapit, Sarato dan Sarike tahun lepas. Pada majlis tersebut, beliau turut menyampaikan cek bantuan keusahawanan. Setakat ini, seramai 89,000 usahawan PKS direkodkan di Sarawak. Sarawak memerlukan dana pembelanjaan yang besar bagi memastikan keseluruhan penduduk di bandar dan luar bandar negeri ini menikmati bekalan utiliti yang berkualiti. Timbalan Menteri Utiliti dan Telekomunikasi, Datuk Dr. Abdul Rahman Junaidi, justeru itu berharap negeri ini akan diperuntukkan dengan dana yang mencukupi dalam bajet 2023 bagi memastikan Sarawak dapat melaksanakan kerja-kerja perbekalan utiliti yang mencakupi seluruh pelusuk negeri bahawa kerajaan Sarawak di bawah kepimpinan Yang Amat Berhormat Datuk Pertinggi Abang Jo telah pun berusaha bersungguh-sungguh dalam tempoh 4-5 tahun yang lepas menyediakan dana yang besar untuk memastikan bahawa bekalan air dan bekalan elektrik dapat disalurkan ke seluruh pusuk Sarawak khasnya di kawasan luar bandar dan kawasan pedalaman. Ini telah pun kita laksanakan dalam tempoh 4-5 tahun yang lepas namun demikian masih tak dapat lagi di kawasan jauh di pedalaman sana masih memerlukan uh, dana perbelanjaan yang yang besar. Jadi di sini kita harapkan agar Kerajaan Persekutuan menyediakan dana tambahan tersebut untuk membantu Kerajaan Sarawak. Kawasan bandar Sarawak kini menikmati 99% bekalan elektrik, manakala kawasan luar bandar melebihi 96%. Manakala bekalan air pula dinikmati sekitar 98% penduduk bandar, berbanding lebih 68% di luar bandar. Oleh yang demikian, Timbalan Menteri itu berharap Kerajaan Persekutuan akan memberi penekanan terhadap penyediaan bekalan utiliti dalam pembentangan bajet pada Jumaat ini agar kesejahteraan rakyat secara keseluruhan terbela. Datuk Dr. Abdul Rahman ditemui selepas merasmikan majlis perbarisan dan perjumpaan khas anggota beruniform Dewan Bandaraya Kuching Utara di Kuching. Sementara itu dalam ucapannya, Datuk Dr. Abdul Rahman meminta semua warga kerja Dewan Bandaraya Kuching Utara DBKU terutama badan beruniform untuk lebih peka dengan keadaan persekitaran dan sentiasa berusaha memberikan perkhidmatan terbaik kepada warga Bandaraya Kuching. Katanya warga kerja DBKU perlu menganggap tugas mereka sebagai satu amanah dan tanggungjawab yang perlu dipikul serta dilaksanakan dengan semangat yang tinggi selain bekerja dengan penuh kesungguhan, komitmen dan berkhidmat untuk semua Menurut beliau dengan sikap kerja sedemikian yang telah diamalkan sekian lama dapat dilihat warga kota menunjukkan kepercayaan yang tinggi dan bergantung harap terhadap keupayaan DBKU. Ujannya ini kerana mereka yakin bahawa khidmat yang diberikan DBKU bukan sahaja berkesan malah lebih daripada itu kerana anggota badan beruniform DBKU sanggup berkorban demi kepentingan Bandaraya Kuching. Dato Dr Abdul Rahman turut mengingatkan semua anggota badan beruniform uniform untuk terus mempamerkan tahap disiplin yang tinggi berintegriti prihatin dan membudayakan amalan senyum salam dan sabar dalam melaksanakan tugas Majlis Daerah Limbang MDL terus komited dalam menjadikan kawasan pekan dan tamu di luar bandar sebagai kawasan tumpuan untuk pelbagai aktiviti khususnya perniagaan. Wali Kota Majlis Daerah Limbang, kaunselor Sufian Mohad menjelaskan tindakan tersebut perlu dilakukan bagi mewujudkan semula suasana tamu selain mendatangkan faedah kepada masyarakat setempat. Dalam bar itu kaunselor Sufian memberitahu pihak MDL telah melaksanakan polisi projek di kawasan luar bandar agar segala perancangan yang telah disusun atur dapat dilaksanakan dengan lancar. Selaras dengan itu jelasnya, pihak MDL akan memastikan daerah Limbang akan menganjurkan pelbagai aktiviti bagi menarik minat pelancong luar untuk berkunjung ke daerah itu. Beliau berkata demikian pada Majlis Malam Apresiasi Majlis Daerah Limbang 2022 di Dewan Bunga Raya Limbang. Beliau turut menzahirkan penghargaan kepada semua ahli-ahli Majlis Daerah Limbang atas pencapaian cemerlang dalam kejayaan melaksanakan projek-projek di bawah majlis tersebut. Pada majlis tersebut, Kaunselor Sufian turut menyampaikan sijil penghargaan kepada media dan pihak kontraktor serta ahli-ahli majlis. Sarawak menyasarkan kejuaraan silat premier antarabangsa Sarawak dapat dianjurkan sebagai acara dui tahunan pada masa akan datang. Menteri Belia Sukan dan Pembangunan Usahawan Sarawak, Datuk Seri Abdul Karim Rahman Hamzah, yakin penganjuran seperti ini akan menarik lebih ramai minat generasi baharu terhadap warisan seni silat sekaligus ke peringkat yang lebih tinggi. Harapan saya kepada rumpun silat Sarawak kepada uh, perguruan-perguruan silat supaya menarik lebih minat lagi uh, ataupun menarik lebih ramai lagi peminat-peminat uh, silat ataupun menghidupkan uh, warisan ini ke peringkat yang lebih besar lagi ya. Datuk Sri Abdul Karim yang juga Menteri Pelancongan, Industri Kreatif dan Seni Persembahan Sarawak berkata, Sarawak juga mengalu-alukan sebarang aktiviti sukan bertaraf kebangsaan dan antarabangsa kerana ini dapat melonjakkan lagi sektor pelancongan dan memberi impak positif kepada pengusaha di negeri ini. Beliau berkata demikian semasa menjadi tetamu Cerita Pagi Sarawak menerusi segmen Selamat Pagi Malaysia di TV1. Kejuaraan Silat Premier Antarabangsa Sarawak 2023 yang akan diadakan di Stadium Tertutup Kuching Sarawak pada 27 Februari ini hingga 5 Mac. Edisi sulung itu bakal disertai 800 pesilat daripada 16 sebuah negara. Baik perkongsian itu tadi mengakhiri berita dari Sarawak. Salam Malaysia Madani dan kita kembali bersama dia di Angkasa Puri. Silakan.